between the East and the West Coast. Ladies and gentlemen, even though Membina semula ekonomi bukanlah sesuatu yang mudah, sekaligus penting bagi rakyat Malaysia untuk terus bersatu ketika negara mengharungi jalan keluar daripada kemelesetan ekonomi yang disebabkan pandemik ketika ini, kata Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Perdana Menteri berkata falsafah yang menyokong perniagaan Malaysia dibuktikan dengan komitmen kerajaan terhadap konsep perkongsian awam-swasta. Menjelaskan demikian dalam ucapan perasmian yang dirakam lebih awal pada Sidang Kemuncak Ekonomi dan Teknologi China Global GCET di sini hari ini, beliau berkata Malaysia menawarkan kelebihan yang tiada tandingan kepada pelabur, bukan sahaja sebagai gerbang masuk ke ASEAN tetapi juga sebagai pasaran dunia. Katanya beberapa organisasi antarabangsa dalam laporan terkini mereka membuktikan keberkesanan dasar yang dilaksanakan kerajaan. Sebagai contoh, Ismail Sabri berkata Pusat Daya Saing Dunia IMD menempatkan Malaysia sebagai negara ke-25 paling berdaya saing dalam kalangan 64 ekonomi pada 2021 dan Forum Ekonomi Dunia mengenai Indeks Kesediaan Rangkaian 2016 meletakkan Malaysia di tempat ke-6, kerajaan paling arif digital daripada 139 ekonomi. I must say that Penang clearly punches above our weight, despite our small population of only